Sanama pastel. Sanama pastel. Asyokriya, tu. Oh, cara aku tinggal tu kalau ni, ya, medical tu, tu ke border shop. Hah? Dah cokke orang ayah sehir. Oh, ya, jadi benda ayah si tuhin kerja. Ya, dia kelab ku reaction lah, boleh. Jo charsi pangi, jo nashayi. Tu cara marnah lah, ya. Tu orang ayah tak.